Okay, so kita ambil satu, if let's say kita ambil satu, we look at one of the region of the compact bone, you akan nampak bulat-bulat ni. Now kita ambil satu bulat ni, mari kita tengok dia punya structure. So basically, this structure, we call it osteon. Dia bukannya bulat macam ni, dia memanjang ke bawah, dia cylinder. So basically dekat dalam osteon ni macam ni lah rupanya daripada tepi. Dan di tengah-tengah osteon itu memang akan ada blood vessel, akan ada uh, artery and vein, and this region we call it osteonic canal ataupun Harvesian canal. Okay, yang panjang telaga ke bawah ni ia dipanggil Harvesian ataupun osteonic canal. And then kalau awak tengok dekat dekat osteon ini, dia macam ada layer, dia ada macam lapisan-lapisan. Lapisan-lapisan itulah matrix, itulah tempat di mana sel akan duduk, dan ia dipanggil, namanya adalah lamella. Okey, satu layer, dua layer, tiga layer, inilah dia yang dipanggil lamella. Okey, dekat lamella akan ada dekat dalam lamella tu akan ada, nampak tak yang titik-titik ni? Titik-titik ini basically kalau awak nak tahu, dekat satu lamella ini akan ada satu region di mana ada satu ruang. Ruang ini adalah, kalau ini layer ini dipanggil lamella, ruang kosong, taklah kosong, ruang ini dipanggil lacunae. Dalam lacunae akan ada osteoblast. Kat sinilah sel itu akan hidup, osteoblast. Dan setiap lacunae tadi, dia akan connected from one lacunae to another lacunae melalui satu strand of cytoplasm, satu ruangan, satu tube yang sangat nipis yang dipanggil lacuna. Yang dipanggil canaliculi, canaliculi. Yang awak nampak macam kaki-kaki ni kan, itu adalah actually ruangan yang ada cytoplasm, yang ada fluid, ada this cytoplasmic strand yang dipanggil canaliculi. Macam mana saya nak ingat ni? Memang agak serabut sikit, tetapi you don't have to worry because saya dah buat satu cerita asrama story, compact bone and asrama story. So kita ambil lah satu osteon. Osteon ni ibarat asrama lah. Okey, di asrama ada beberapa aras. Betul lah awak nampak, dalam satu asrama ni ada beberapa aras. Aras ini namanya lamella. Okey, di asrama osteon ada beberapa aras, ada lamella. Kemudian dekat aras ada apa? Jom awak tengok nanti blok asrama awak. Ada apa? Ada bilik. Betul tak? Dalam bilik ada dalam aras ada bilik. Okey, bilik itu namanya lacunae. Dalam bilik ada apa? Ada orang lah. Ada makhluk, dan in this case dalam lacunae ada cells yang dipanggil osteoblasts. Kemudian bilik pula, satu bilik ke bilik yang lain akan ada koridor, akan ada aras. Aras itu dipanggil canaliculi. Awak daripada satu bilik pergi ke satu bilik melalui aras kan? Awak melalui canaliculi. Awak bagi apa? Awak pas makanan dan sebagainya. So makanan tadi dia akan hantar daripada satu from one lacunae to another melalui this what we call, inilah dia canaliculi, aras tu tadi. Dia akan pass from one lacunae to another lacunae. Maksudnya dalam lacunae tu ada osteoblasts. Kemudian eventually dari mana datang asalnya makanan itu? Asalnya daripada tengah, daripada bilik gerakan ataupun bilik warden. Yang ini dipanggil Harvesian canal ataupun osteonic canal. Inilah dia asrama story yang boleh awak cara nak hafal Harvesian system dengan mudah. Ada asrama, dalam asrama ada aras. Dalam aras ada bilik, which is the lacunae. Dalam bilik ada orang, osteoblast, sel kan boleh hidup. Dekat kemudian from one bilik to another bilik ada koridor, ada aras. Aras itu dipanggil dipanggil canaliculi. Awak pas apa? Oksigen, nutrien and sebagainya. Daripada mana asalnya? Daripada tengah. Ini yang dipanggil osteonic canal ataupun Harvesian canal. Inilah cerita yang saya bawakan. Sorry tukar sini melalui koridor, bukan aras. Koridor. Melalui koridor, which is canaliculi. Mudah saja. Siap-siap.
itulah dia cerita pasal compact bone. Okey, osteoblast adalah penghuni di dalam lakuner. Okey, bila kata osteoblast means dia belum matang, dia belum tua lagi, dialah yang akan the one yang akan form the bone. Okey, dia yang akan menghasilkan tulang sebab dia akan secrete the bone matrix. Dialah yang release the calcium carbonate, calcium phosphate dan sebagainya. Dialah. Alright. Kemudian bila at one point dia dah mula remaja, you dah tak larat, dia akan tua, dia akan mature to become osteocyte. Dia yang akan maintain the bone matrix. Tetapi dia dah tak buat dah. Dia hanya maintain saja. Yang akan buat all the perkara ni adalah yang lebih muda, osteoblast tadi. Osteocyte ni dia hanya maintain sahaja the bone structures lah. Okay. Inilah dia rupa tulang ayam yang kereh awak nak gigit tu. Okay. Dan function dia ini awak boleh baca sendiri, dah nama pun tulang, very important untuk body shape and support. Ada orang yang badan dia besar, badan dia kecil, macam sebadan sekecil. Maksudnya tulang tu taklah besar sangat. Okey, tetapi yang paling penting kita semua alhamdulillah boleh berjalan. Okey, dan contohnya tulang awak punya tulang rusuk tu penting sebab dia nak protect jantung, protect paru-paru, protect awak punya thyroid dan sebagainya. Itulah pentingnya protection of internal organs. Dan macam awak punya tulang kepala ni, skull ni apa nama bahasa Melayu? Tulang, I tak tahu lah nama tu. Sorry, saya tak ingat tulang skull in Malay. Okey, ni. Ini awak punya kat kepala tu, macam mana otak awak boleh terprotected sebab adanya tempurung. Yes, tempurung kepala. Bukan kelapa. Tempurung kepala itu yang akan protect the brain. Okey, dan tulang juga adalah, nah ini yang saya nak cakap. Kalau bila awak belah ayam kan, kalau awak fresh, awak beli ayam, lepas tu awak tiba-tiba awak ambil drumstick tu, awak patah dua, awak tengok tengah dia tu. Okey, ini dekat drumstick tu kan. Sorry. Dekat drumstick tu bila awak potong dia, dekat tepi yang keras tu itu adalah compact bone. Tengah itu dia macam berdarah-darah. You perasan tak? Kalau perasan awak cuba buat. Okey, tulang sumsum itu. Kalau awak goreng dihitam lah sebab masak lah kan darah tu. Basically itulah asal usul segala darah. Darah itu ia diperbuat di dalam tulang itu at the spongy bone layers. So dia adalah site for the red blood cell ataupun all bloods are originated from the bone. Okay, segala tulang itu memang sangat memainkan peranan dalam menghasilkan darah lah. Dan disebabkan tulang itu banyak kalsium fosfat, kalsium hydroxy acetate, apatah namanya, cuba tengok sendiri, and calcium carbonate. Jadi dia banyak sangat kalsium, dia adalah tempat simpanan kalsium. Dan dia juga adalah attachment site for skeletal muscle, tepatnya terikatnya bicep pectoralis major semua terletak dekat tulang. Dan penting untuk homeostasis lah sebab dia ada kalsium. Okay, kalau increase in low in calcium, jadi tulang akan menghasilkan banyak lagi kalsium supaya kalsium tadi akan back to normal lah. Okay, itu adalah function compact bone. Seterusnya, okay, bila awak makan ni my favourite ni KFC ni, somehow pernah tak tiba-tiba macam tergigit di tulang yang warna putih ni? Tapi dia bukan tulang. Tapi dia lembik, dia lembut. Kalau tulang kita gigit, gigi kita yang sakit kan. Tapi this rawan ni, bila kita gigit kita boleh makan. Ini adalah tulang rawan ataupun dikenali dalam bahasa Inggeris cartilage. Okay. Hyaline cartilage. Tetapi kita akan belajar hyaline. Cartilage ni dia ada berapa jenis? Ada 3 jenis. Yang kita belajar adalah hyaline. The one yang dekat lutut dan sebagainya. Okey, berbanding dengan tulang compact bone tadi, untuk cartilage tulang rawan, cuba awak picit telinga awak. Okey, dia lembik kan? So dia adalah elastik. Dia sangat elastik dan dia bergetah connective tissue. Berbanding dengan bone tadi dia sangat keras. Kenapa? Because the matrix tadi diperbuat daripada chondroitin sulfate. Kalau tulang, dia diperbuat daripada kalsium fosfat, kalsium carbonate. Kalsium, as I said, dia punya ciri adalah mengeraskan. Tetapi this one, in this case, dia tidak ada kalsium. In fact, dia ada collagen. Memang banyak sangat collagen. Collagen ni itulah yang menganjalkan. That's why this hyaline cartilage dia tidak keras langsung. Dia diperbuat daripada chondroitin sulfate. And dia punya matrix dia dipanggil chondrin. Kalau dalam bone tadi, dia punya matrix dia dipanggil lamella. Aras itu layer by layer tadi,
Layer by layer itu dipanggil lamella, itulah matrix tempat duduk. Tetapi untuk dalam hyaline cartilage dia adalah chondrin, dan dalam chondrin ada chondrin sulfate. Dan cells yang akan menghasilkan chondrin sulfate ini, the one yang lives in the cartilage. Kalau dalam bone tadi osteo means tulang, cell blast. In this case untuk cartilage dia bukan osteo tetapi dia perkataan dia chondro. Okay, chondro ini merujuk kepada cartilage. That's why namanya chondroitin sulfate, chondrin matrix. So, sel yang akan menghasilkan chondroitin sulfate ini adalah chondro apa? Chondro tambahlah blast dekat ujung. Chondroblast. Tak perlu pun awak nak hafal chondroblast, osteoblast, tidak. Awak hanya perlu tahu cartilage. Oh, cartilage dia adalah chondro. Oh, sel yang menghasilkan cartilage yang hidup dekat cartilage. Blast, chondroblast ataupun namanya cartilage cells. Okay? Chondroitin it gives elastic properties and sama juga sel itu ditemui dalam lacunae. Lacunae ni adalah dalam bilik. Okey, dalam ruangan. Okey. So kalau kita tengok structure apa yang membezakan chondroblast membezakan chondroblast and chondrocytes. Chondroblast ia ditemui di dalam dia tidak ditemui di dalam lacunae. Dia ditemui di dalam matrix itu sendiri. Tetapi once dia masuk dalam lacunae, dia mature, dia tua lah. Ibaratnya masa awak muda, awak huha-huha dekat luar. Bila dah tua, awak dah tak larat, awak masuk dekat dalam rumah orang tua. Rumah orang tua itu adalah lacunae. Dan bila dah tua means dia dah mature, dia bertukar lah. Daripada blast, dia become cyte. Chondroblast, dia become chondrocytes. Okay, itu yang membezakan chondroblast and chondrocyte. Chondroblast, dia berada di dalam matrix. Chondrocyte, dia berada di dalam lacunae. Tetapi lacunae is still dalam matrix lah. Cuma dia memisahkan chondrocyte daripada matrix. Okay. Dan sama juga macam hyaline cartilage, pernah tak awak gigit tulang rawan tu tiba-tiba keluar darah? Tak ada kan? Maksudnya dia tidak ada, there is no blood vessels. Memang tak ada blood vessels. Cumanya dia ada lapisan luar yang dipanggil perichondrium. Peri means tepi. Okey, atas sekali. Okey, di tepi-tepi ini ada perichondrium. Tepat di sinilah di mana the chondroblast akan dihasilkan. Chondroblast tadi dia banyak dalam ni, kemudian dia akan dikeluarkan daripada perichondrium masuk ke dalam matrix chondroitin sulfate tadi. After that, bila dia dah puas enjoy dekat luar, kat matrix, dia masuklah ke dalam lacunae. Bila dia masuk dalam lacunae, dia automatic dah become tua. Jadi from chondroblast, dia become chondrocytes. Okay? Cuma lacunae berbanding dengan lacunae dalam cartilage tadi berbanding dengan tulang, dia tak connected. Kalau dalam tulang tadi dia connected by canaliculi. Okay, tetapi in this case lacunae dia memang sebiji-sebiji, very independent. Dia tidak berconnected macam dalam tulang sebentar tadi. Kalau awak tengok sini kan. Okay, lacunae ni, okay, dia connected from one lacunae to another. Okay, from one lacunae ni dia attach dengan another lacunae through this canaliculi. Tetapi dalam chondroblast, dalam hyaline cartilage dia tidak connected. Dia single, dia seorang. And function dia berada dekat hujung tulang lutut. Memang important dia untuk protection, flexible support. Kalau tak ada cartilage yang membaliti tulang ini, memang bila kita nak melipat kaki, bila kita berdiri, memang dia akan tolak dengan bone ni, memang menyebabkan kesakitan. Jadi untuk mengurangkan kesakitan, that's why adanya hyaline cartilage lah. Ia juga berada dekat kita punya telinga, at the tip of the nose. Okay, ujung awak punya ni, ini adalah tulang rawan. Okay, that's why dia boleh bergerak-gerakkan. Okay, dan dia juga ada dekat external ear, which is pinna lah. Dan juga ada dekat trachea, dekat saluran pernafasan sini yang menutupkan awak punya ruang udara lah. Ini adalah perbezaan antara compact bone dan juga hyaline cartilage ini adalah perbezaan hyaline cartilage dan compact bone yang saya dah explain actually sebentar tadi. Tetapi ini adalah skema jawapan PSPM yang awak boleh tengok dan awak boleh hafal lah. Okay, kalau awak tak faham penceritaan yang macam sebagi tadi, awak boleh tengok ini and jadikan dia sebagai reference untuk awak. Okay, ini memang exam lah, yang ni memang penting. Okay, compact bone and hyaline cartilage, awak kena perbezaan. In the next lecture, kita nak tengok the last connective tissue
in animal iaitu blood cell. Blood ni memang ada dalam animal je ya. Awak terjumpa pokok yang berdarah, awak jangan buat hal Ni hanya di dalam animal in the next lecture. Okay.